Tokoh yang kita nak kenal ialah Syamsuddin Abu Abdullah Muhammad bin Abi Bakar atau lebih dikenali sebagai Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Gelaran Al-Jauziyah datang daripada pekerjaan ayah beliau yang menjaga Madrasah Al-Jauziyah di Damsyik. Beliau lahir pada 7 Safar 691 Hijrah 1292 Masihi di Damsyik, Syria dan wafat di tempat yang sama pada 13 Rejab 751 Hijrah 1350 Masihi. Guru paling berpengaruh dalam hidupnya ialah Imam Ibn Taymiyah. Antara karya terkenal Ibn Qayyim Al-Jawziyah ialah yang pertama Madarish Al-Salikin yang membincangkan perjalanan spiritual seorang hamba yang kedua, Al-Fawaid, himpunan nasihat dan hikmah. Dan yang ketiga, Tufat Al-Maudud, mengenai adab dan panduan berkaitan anak. Dan yang keempat, Iqatat Al-Lahfan, yang fokus pada penyucian hati dan akhlak. Seterusnya, kita lihat pula kepada prinsip Ibn Qayyim terhadap akhlak. Ibn Qayyim menjelaskan bahawa akhlak bermula daripada hati. Hati yang bersih menghasilkan akhlak yang baik manakala hati yang rosak membawa perilaku negatif. Beliau juga menegaskan bahawa akhlak mesti berpandukan makasih iaitu rahmah, keadilan dan hikmah. Tindakan yang membawa kepada kezaliman tidak dianggap sebagai akhlak Islam. Seterusnya, pembentukan akhlak juga memerlukan tazkiyatun naf kerana akhlak yang baik perlu dilatih melalui muhasabah, sabar, taubat, muraqabah dan mujahadah. Akhirnya, beliau menyatakan bahawa akhlak yang benar lahir daripada ilmu dan iman, bukan sekadar adat. Dalam membentuk akhlak yang lebih baik menurut panduan Ibn Qayyim, terdapat beberapa amalan harian boleh dijadikan panduan. Yang pertama ialah amalan tazkiyah. Ia diamalkan dengan memulakan hari dengan Melalui doa dan niat yang baik Kita juga boleh memperbanyakkan ekstifar Memperbaiki satu sifat buruk Serta membaca Al-Quran sekurang-kurangnya Satu muka surat pada setiap hari Yang kedua ialah muhasabah harian Pada waktu malam, seseorang digalakkan menilai kembali Perbuatannya melalui catatan ringkas ataupun refleksi Dengan menyemak keikhlasan niat Dan memohon maaf kepada sesiapa yang mungkin tersinggung Seterusnya yang ketiga ialah niat yang ikhlas. Keikhlasan dipelihara dengan menetapkan niat sebelum melakukan sesuatu dan memperbaharinya apabila muncul rasa riak, marah atau malas. Yang keempat ialah rahmah, adil dan hikmah dalam interaksi. Perisi ini dilaksanakan melalui salam dan senyuman, tutur kata yang lembut, keadilan dalam membuat keputusan serta menjauhi penghakiman sebelum mendengar penjelasan. Yang kelima ialah zikir dan doa harian. Zikir dan doa harian diperbukakan melalui amalan doa pagi petang, zikir ringkas seperti hasbunallah dan bacaan Surah Al-Muq sebelum tidur. Yang terakhir ialah memilih persekitaran yang baik. Pemilihan persekitaran yang baik dilakukan dengan bersahabat dengan individu yang berakhlak mulia, mengurangkan masa bersama individu yang toksik dan menghadiri majlis ilmu secara berkala. Amalan prinsip Ibn Qayyim juga membawa kepada kesan yang positif. Yang pertama, hati menjadi lembut, tenang dan mudah berubah ke arah akhlak yang lebih baik. Yang kedua, kesedaran diri, empati dan kejujuran moral juga meningkat. Dan yang ketiga, amalan harian lebih bermakna akhlak lebih stabil. Yang keempat, hubungan sosial diperbaiki dapat mengelakkan konflik dan juga menonjolkan adab. Yang kelima, hati kita akan lebih tenang akhlak juga akan lebih terkawal. Dan yang terakhir, persekitaran positif mempercepatkan pembentukan karakter dan juga akhlak. Secara kesimpulannya, Ibn Qoyim al Jauziyah menegaskan bahawa akhlak yang terpuji terbina daripada hati yang suci, niat yang tulus serta kesungguhan dalam mendidik jiwa secara berterusan. Melalui proses tersekiat naf, amalan muhasabah, usaha mujahadah dan penghayatan nilai rahmah, keadilan serta hikmah, seseorang mampu membentuk peribadi yang beradab dan berdisiplin. Amalan harian seperti mengawal emosi, meluruskan niat, memperbanyakkan zikir serta memperbaiki hubungan antara manusia, turut menjadi salah satu faktor untuk pembentukan akhlak dan dapat membentuk watak seseorang muslim yang baik berakhlak tenang dan juga berintegriti